Gimana, gimana, gimana? Dadah. Ayo, Bay, maju, Bay. Cepat, Bay. Kenal, Bay. Pas piernas. Pas.
vô nhà tao inbox đó tôi. Tắt rồi. Habis aku ano ayam kamu. Ayam kan. Ayam kan. Ayam kan. Kenal api dia tadi mah. Api kenal tadi ya. Dindingnya keluar dah apinya sampai ke atas dah.